Recording. Okay guys, datang semula ke kedai. Ya, itulah guys, kesilapan teknikal sikit di situ. Dan saya assume, and then dia pun tak beritahu, habis delay satu hari. Okay, by the way, mungkin cara kedai ni lah kot, dia nakkan geran ori tu lagi, ya. Walaupun kalau kita datang print sebenarnya dah berubah hak milik tu, tak apa. SOP dia, cara kerja dia, kita respect lah. Cuma saya nak share lah, tadi saya memang sebenarnya saya tak print pun lagi geran tu. Masa saya beli second, saya tampering kat kedai. Kedai ada cakap lah, nanti pergi JBJ print kan. So dah 2 tahun lebih, nak jual baru teringat, belum print lagi. Okay guys, tadi saya pergi dekat Mini UTC ya. Mini UTC Keramat, ada satu mesin untuk print. BKPB macam ni pun, JBJ buka, terima kasih. So bolehlah saya melakukan proses jual beli motor. Okay, pakai mesin je guys eh. So mungkin masa charger semua dia dah bayar kot, masa tukar nama tu, sebab bukan kes hilang. Kalau hilang ada charge. Saya ni kira print kali pertama lah, so tak kena charge lah. Kan, memang 3 minit je dapat print dekat Mini UTC Keramat. Untuk orang-orang Lembah Kelang, hari Sabtu macam ni kan, agak-agak jam kepala. Sentiasa ingat UTC berada, ada untuk anda. Macam itulah. So sekali lagi ke kedai ini, apa-apa input harap berguna ya. Nak jual motor, tanya prosedur kedai. And beli motor, kalau dah masa, ada masa print geran, print lah. Sebab kita tak tahu bila-bila masa ianya diperlukan. Jakit saya ni okey lagi lah, travel distance sejam kan. Kalau abang daripada Johor ke mana kan, motor tu memang lah ada kat situ je. Tak aim baik kan, dah sampai tiba-tiba tak dapat. Aduh, sedih. Okay guys,